Apabila hujan turun semenjak 4 akhir bulan dan 5 akhir bulan yang melebihi daripada penurunan hujan biasanya berlaku di tempat tersebut selama 10 ke 20 tahun. Tak pernah berlaku macam tu. Jadi itulah hujan tu begitu banyak sekali. Kapasiti mana-mana bandar pun, kalau dia hujan macam tu jatuh di mana-mana bandar pun, dia akan mendatangkan juga banjir. Last ni, derhaka. Ni, apa ni? Kini ya, tak tu lah. Last ni, derhaka.